Malam ni di TV2 akan ditayangkan sebuah telefilm yang bertajuk Jam Maju Tanpa Jarum. Sebuah telefilm yang agak menarik juga lah sebab ni filem apa telefilm yang menampilkan watak kanak-kanak. So jom kita tonton. Aju-aju tak boleh diam macam ni. Lepas tu Aju berkurung, duduk seorang-seorang dalam bilik. Tidak orang ingat Aju. Sombong. Tengok Aju pelik pun. Sibuk bertukar dengan benda-benda tajam tu semua. Lagi aku risau. Ini semua dipanggil seni. Ini kalau jual ni mahal ke? Apa? Ikan Aju, jam ni macam tak siap je. Jarum ni mana? Jam ni bukan tak siap. Tapi memang tak ada jarum. Aju buat jam, tak nak letak jarum. Jam ni unik tak tak? Jam Aju tanpa jarum. Jam apa tu? Bagi balik jam Aju. Sudah biasa. Itu dia. Buat peminat apa Beto Khusairi dan Kasia Sendros, korang mesti tonton malam ni sebab dia menampilkan dua pelakon ni. Selain pelakon utamanya iaitu Fazli Daniel, yang membawakan watak Aju, kanak-kanak yang suka mengasingkan diri daripada orang lah. Lepas tu dia ada satu keistimewaan di mana dia boleh buat dan ukir pelbagai corak jam dari kepingan kayu untuk jualan di kedai Nida. Nida ni mesti Kasia Sendros ni. Tetapi setiap jam yang dibuat olehnya tiada jarum. Apakah kisah di sebaliknya? Okay. Selain tu, telefilm ni turut dilakonkan oleh Joy Daud dan Fidas Gufran. Okay, kalau korang nak tengok malam ini, bakal ditayangkan pukul 9 malam di TV2. Okay, selamat menonton dan kita jumpa lagi di telefilm yang seterusnya esok. Sekian.